shark, do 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 do, baby shark, do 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 do, baby shark. Mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, baby. Capek shark, capek. Lagi kok? Datar ke sini lah. Capek. Iko juga gikai. Kayak aku nih. Belum. Masih chill gitu. Tentu deh bang deh. Kau bisa pegang kakiku, saya nggak bisa pegang kakimu. Kau masih berapa bulan? Ini sudah berapa? 26 tahun injak tanah. Acung. Keras ya. Baby shark tu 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 tu. Baby shark tu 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 tu. Baby shark. Mami shark kok. Mami shark tu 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 tu. Mami shark tu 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 tu. Mami shark. Baby shark tu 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 tu. Ikan ni macam. Noela. Capek. Ya sudah lah. Capek deh. Lempar. Mau lempar lagi. Ya. Mau lempar. Ya darahnya. Apa? Wah, ada binti-binti. Apa itu dah? Laju. Oh, tangannya itu. Lu kan itu. Contohnya dia tidak suka. Tidak suka, dia suka. Aku golong cari. Iya, hai. Itu upi mata pipi.